Welcome to my YouTube channel, Amsilia. Okay, hari ni hari futsal dia orang. Dia tak ada hari, dia macam random lah hari futsal dia orang kan. Dia ikut Am lah sebenarnya. Jadi saya follow Am. Tapi alang-alang tu saya terfikir nak buat konten kena kat Am sikit. Atau reaction Am bila saya rapat ke dengan Syah ke whatever lah. Tu. Dia pakai kasut saya bagi, guys. Diorang tahu yang Ida buat konten macam pusat je, tapi diorang tak tahu yang saya nak kenakan. Jom start. Halo, kita dah sampai. Kenapa dia tak main lagi? Dah tengah tunggu lampu buka. Kenapa dia tak buka lagi? Sebab waktu timing ni lagi 10 minit kan. Oh, ya? Dia tunggu je, okey? Okey. Ah, ada budak tu. Ui. Apa ni? You kenapa you bawa phone? You kenapa bawa phone? Tak faham. Dah lah wallpaper tu gambar I. You, yo. Wallpaper gambar you. Jangan tukar esok sudah. Oh, yo. I nak bawa wallpaper. Letaklah. Letak bawah. Letak. Okay. Habis nanti. Kami bagi apa? You nak apa? Kan? Ha? Oi, ada budak tu pakai kasut lah. Ada orang tu pakai kasut lah. Terselah. You main lah. You main lah bola. You, kenapa you pakai kasut tu? Bukan you ada kasut lain ke? Ah, tak ada apa? I tanya. Bukan you ada kasut lain. Lepas tu kenapa you pakai kasut yang ni? Okay lah, you main. You main. Kesian dia orang tunggu lama. You, start. Okay guys, so saya first time tengok diorang beraksi bersama. Okay, mari kita saksikan. Siapakah itu? Kenapa blur ni? Ya Allah. Okay, perlawanan antara siapa dan siapa? Sorry lah guys, terpaksa terhalang dengan benda Allah ni. You kenapa tak kejar you? Asal tak kejar? Kenapa tak kejar? Kenapa? Kenapa mana pandang? Pandang bola, pandang bola. Bukan pandang ai. Bila nak gol ni? Oh, Rick satu kumpulan dengan Syah. Am, kumpulan yang mana? Ya, kumpulan siapa? Ceman. Oi, kuasa kasutku ke? Adakah sebab kuasa kasutku? Ni dah kenapa? Sibuk rekod-rekod pula dah. Ni dah kenapa ni? Rekod. Pada sini lah. Pada I. Yo, orang tu dah ambil bola you. Pada muka tak terlayan. Kasihan. Masih kosong-kosong. Masih kosong-kosong. Mana dia? Cepatlah sepak bola. Ni kena bagi kasut futsal ni. Baru function ni. Lemak. Uyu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 
apa Pak Lee function weh? Pak Long. Oh, Pak Long. Pak Long function lah.
ni dah kenapa panggil-panggil bukan dia dengar pun. Malu. Dah tak bagi apa-apa. Cakap je lebih kan korang. Dia ni kan. Yang ni dia cakap je lebih. Ni dekat apa? Ya, ustaz. Terselah mak. Ya, terselah kan. Kasut je kenapa tak terselah? Pikir-pikir kalah. Wah, benda main tu. Aku benda main, ya Allah. Tadi saya ada masukkan tapi saya terlupa nak record. Tak sempat nak tekan guys. Dia dah masukkan dulu. Jadi satu sama ke? Eh, hari satu sama ke? Dua satu siapa dua? Am dua. Am dua? Syah satu. Oh. Wow. Wow. Am dua, Syah satu guys. Saya tengok perlawanan dia orang sangat serius. Sangat-sangat serius guys. Sumpah. Ya. Apa? Ni masa terlepas kamera ke sini, tengok sini. Saya dah masuk sampai dalam ni. Tak. Rekod Syah. Bukan. Rekod Syah kot. Oh, rekod Syah. Rekod Syah, okey. Okey. Bye. Sibuk je. Dia suka tak akulah nak rekod siapa-siapa pun. So, aku saja je nak cakap aku rekod Syah. Kacau je time. Ish. Sebenarnya, saya rekod. Hai. Kenapa serius sangat? Tak ada kasut. Wow. Okey, kita tengok final. Berapa total dia orang gol? Oi, Pak Low function wey. Kasut yang aku beli. Adakah sangat bersinar-sinar? Ya, bersinar. Alamak. Oh my god. Tak dengar pun dalam kamera. Benda tah. Orang nak tengok orang main futsal, sibuk kacau. Sorry lah korang, tak nampak muka saya sebab saya pegang kamera. Saya yang bercakap. Jadi, lenguh juga tangan ni. Tapi tak apalah untuk korang, saya tunjuk juga. Tu gol, you menang ke you kalah? Kalah tapi 3-2, my goal last minute. 3-2? I 2, Syah 1 tau. Okay. Pakai kasut baru tau. Kenapa nak record-record juga tak faham. Saya tak sibuk. Satu kau. Orang nak buat. Janganlah. Wah. Baguslah. Tak apa ah, nanti kau beli untuk Ahmad. Tak punya. Bila beli? Tadi kau beli untuk Om. Minumlah game, minumlah game. Minum bagi bertenaga. Wishy. Taklah kawan dengan Kim dah. Sedaplah ayam. Ayam beli kan? Ayam beli. Sedap kan? Air tangan ikan. Patutlah sedap ikan. Daripada ikan kan? Yo, lepas ni bagi berapa gol? Kalau makan minum air tu nanti kan tak layan ni. Nanti kan gol sikit. Nak jom. Masuk you. Bagi semangat. Ni pahal. 5. Okey. Tak nampak. Oh. Tadi Ika dok bagi air. Kita tunggu kejap lagi. Kita buat. Oh, berpeluh sangat ni. Okey. Sekejap lagi kita buat benda sama. Kat depan up. Masalahnya saya sibuk masuk dalam kamera aku. Tak nampak aku pegang kamera macam ni? Tak nampak aku. Kacau. Tak apalah. Kita tengok. Air tu kata kasut ni ketat kan? Lepas tu, pergi tukar tak? Apa? Tukar ke tak? Tak. Tak. Pasti ke tak? Saya okey je. Ni kan bekas tangan tadi. Ni bekas tangan Ilya pegang.
Okey. Minum air dah. Minum dah. Pia main. Pia lawan dengan Am. Bukan lawan. Dia kata bukan lawan pula. Oh, ini kenapa pula ni? Main ganas sangat ni. Ya Allah ya Rabbi. Yo. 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 You dah tua. Yo, you dah tua eh? Bukan, bukan. Sekarang turn orang lain pula ke main? Sekarang turn dorang kawan. Lagi hari. Oh. Syah! Syah! Go! Go Syah! You tak nak tengok ke dia main? Syah! Go! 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 Hah? Duduk? Ya. Duduk. Okay. Kenapa you? Kenapa? Ha. Bila kita nak makan burger? Dah you. Saya tunggu burger sampai. Okay. Dah you dah lapar. Yo, ni kasut masa bila? Bukan you ada kasut lagi satu ke? Mana kasut you? Ada simpan. Kenapa you simpan? Yeah, yeah, burger dah sampai. Yo, boleh makan. Burger apa je ada? Ada tapi semua tak ada sayur. Semua tak ada sayur. Sebab tak makan sayur. Nipu je. Nipu. Am suruh. Dia cakap. Dia cakap. Mana ada. Am makan sayur je. Cakap. Am tak makan sayur. So dia tak sayur. I rasa. I rasa pula dah. You are. Bye bye. I rasa. You yang tak makan sayur. Kali dia tak makan sayur. Dia makan. Bukan apa ya? Sampai burger. Apa? Ye ye. Oi. Macam dah pendek. Tak ada sayur. Tak. Rasa apa nak sayur? Tak tahu James. Allah, ni kenapa ni? You kenapa you? Ya burger sampai, burger sampai. Jom nak makan. Oh, ini style apa ni? Ya Allah, ya Tuhan. Malas punya betul nak keluar situ pun. Bila nak habis ni? Lamanya tunggu. Korang tak pernah tengok Akim main bola kan? Alamak, kalau dia main kan, rambut dia kan tum, tum, tum. Korang tengok dia lari eh? Tengok Akim. Dia punya rambut tu. Dia punya rambut kan. Akim, lari sikit eh. Nak tengok rambut kau. Rambut kau macam ni tau. You, you kosong ke? You kosong satu? Lagi kawan dua tu. Oh, yo. Wow. Dating ke? Member tu dating ke? Tengok apa-apa tu tengok pun. Oh macam ni eh orang main bola. Wei, aku dapat cemai. Aku dapat, aku dapat. Ya. Oh. Oh ya, oh ya. Ada orang bagi air. Ada burger dah. Ah? Nak satu? Benjo, benjo. Benjo, sini lah. Nak benjo yang mana? Saya nak benjo telur. Benjo telur? Telur. Isha, nah. You nak makan burger tak? You nak makan burger tak? You nak makan burger tak? Burger. Tak nak, tak nak. Dia tak makan. Asal pula dia tak makan. Amin. Okey ah, siapa siapa ni tadi? Orang ah. Siapa menang? Tu. Amin. Thank you. Okey, tak minum pun. Yalah. Dah dekat Julia sweet lah.
Aduh kacau tu. Ambil dah burger tu. Sini, hi. Hi. Burger Syah tadi? Burger Syah? Meh, jom makan sekali. Situ, situ, situ. You tak nak makan burger dekat air tu? Lagi lagi. Kesian, tadi layan. Ha? Ya, I nak bagi nak burger apa? Ayam. Ayam ke? Ayam je semua. Ni kau bagi kenapa Am tak nak ambil? Bukan tak nak ambil. Kau cari ikan tak? Aduh. Ada menjual kan? You. Cari ikan cari. Kenapa yang bagi menjual? Ika cari. Ya Allah. Tak ada, tak ada. Mana ada benjo? Semua tak ada. Sini sah, semua tak ada. Tak ada, you. So, you nak apa? Daging ke ayam? Ayam. Kenapa ni? Oh, ya. Start, you. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah. Korang tengok ni. Allah. Dah tak apa. Kenapa jambut-jambut lah kat ni? Banyak sos. Tak ada tisu kan? Alamak, tak ada tisu lah. Tak ada tempat. Basuh tangan eh? Basuh je. Thank you. Okay. Basuh tangan. Cik tu basuh tangan eh? Kat mana? Kat mana? Mana? Ni main dulu lah. Kan makan boleh ke rumah kan? Nak main ke? Nak burger. Nak burger. Kenapa nak jom ke sini ada kerusi kan? Sini. Meh. Okey, jap. Kita ambil semua je burger. Mana dia nak? Yang ini ayam. Kenapa tak nak makan? Kenapa? Sekejap lagi. Kalau makan, okeylah. Saya makan dengan... Bye-bye. Bye. Bye. So, korang tengok reaction Am tadi, dia macam merajuk. Sekejap lah. Rasa ni je kau tanya hari ni. Kalau korang suka jangan lupa subscribe, share. Kita tengok esok ke. Kita tengok macam mana. Kalau dah okey, okey lah. Kalau tak okey, kita pujuk lah. Okey? Kita tak boleh tahu yang ni konten untuk kenakan dia. Biar dia tahu sendiri nanti. Bye! Jangan lupa like, subscribe, share.